First, kita pakai kod glam. Kod glam. Ha, ambil hair. Astaghfirullahalazim. Masya Allah, Masya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Saya tak tahu nak cakap apa. Cantik gila weh. Astaghfirullahalazim. Cantiknya, Masya Allah. Glam ni memang Bihan punya first favorite glam. Ini kod glam. Dia color brown. Base brown. Ini kod glam, kawan-kawan. Hampa, color lip matte Bihan kali ni tolong ada ke semua color. Sebab color dia semua lawa weh. Semua lawa. Semua lawa. Ini kod glam. Kering mulut tak Bihan? Eh dok, tak kering mulut. Kalau akak kering mulut, mai pakai lip matte Bihan. Kalau akak kering mulut, mai pakai lip matte Bihan. Dia takkan keringkan bibir kita. Siapa pernah pakai lip matte Bihan yang ombre 1.0, ombre 2.0, lip matte raya, lip matte single, lip matte tu memang takkan kering mulut. Ini kod glam. Okay, next color. Second, yang ini kod 2024. Kita kena zoom sikit. Zoom sikit. Ini kod 2024. Lawa kan? Ini kod 2024. Kali ni cantik. Ha, ni kod 2024. Okay, ni kod 2024. Kalau you nak pakai lip gloss on top, boleh tambah je on top. Next, kod Reach. Kita dekat sikit kod Reach tu dia. Tu mulut kita hitam tu kan. Dia katuk habis ha. Ini kod Reach. Oh, cantiknya. I rasa macam cantiklah kena ni. Reach ni orange ke? Ya, betul. Reach ni base orange. Yang ini kod luxury. Ini kod luxury. Luxury ni dia base brown. Dia ada sikit orangey-orangey. Semua lawa ya kat ni. Semua lawa kat ni. Ini kod luxury. Luxury beza tak dengan rich. Rich dia lagi orangey sikit. Yang ini dia macam... Ini kod luxury. Okay. Next. Yang ini kod perfect. Perfect ni siapa yang nak nampak muda 10 tahun. Alah Tomi. Muka baik-baik. Muka masih lagi berdarah. Jenis-jenis perempuan-perempuan yang lembut-lembut. Soft spoken tu. Nampak tak mulut hitam ni tetap habis tu. Ini kod perfect. Okay. Okay, ini kod perfect. Ini kod elegant. Oh. Dia colour orangey. Hampa tan skin tolong pakai kod ni. Lawa gila. Okay, siap. Ini kod elegant. Okay, siap dah. Ini kod elegant. Siap hampa. Bye-bye. Assalamualaikum.